Seorang peniaga kuih muih dan makanan di tapak penjaja Embong terpaksa menanggung kerugian apabila menerima sekeping wang palsu bernot RM100 ketika menjual di gerainya di sini semalam. Peniaga berkenaan, Nur Ashikin Kadir, 35, berkata ketika itu dia sedang sibuk melayan beberapa orang pelanggan termasuklah sepasang individu yang kelihatan tergesa-gesa membuat pembelian tiga jenis menu di gerainya iaitu kuih rojak, mi rojak dan tauhu bergedil bernilai RM16. Menurutnya, sebaik menerima wang berkenaan, hatinya mula terdetik kelainan pada duit berkenaan, namun menganggap duit tersebut baru sahaja keluar dari mesin juruang automatik ATM. Dan sekali imbas, duit berkenaan nampak seperti duit tulen. Kejadian berlaku kira-kira pukul 2:30 petang, ada sepasang individu lelaki dan wanita logatnya seperti orang Indonesia. Mereka nampak seperti kaya dengan menaiki kereta jenis Proton X50. Jadi, saya memang tak sangka mereka akan memberikan wang palsu kepada saya. Sebaik menyedari wang berkenaan palsu kira-kira 30 minit selepas kejadian, saya telah memuat naik makluman di page Facebook setempat bagi memastikan peniaga lain tidak tertipu seperti saya dan mengalami kerugian, katanya ketika ditemui di Embong, di sini, tadi.